Okay, assalamualaikum semua. Hari ni kita buat review sikit pasal kereta kita, iaitu kita nak bincang hari ni apakah perbezaan Inspira dan Lancer dan Evo 10. Alright, so first kita go through dekat luar dulu. Inspira dengan Lancer ni chassis memang sama, body semua sama. Okay, perbezaan luaran yang ketara, bumper belakang, bumper depan lain sebagai rebash daripada Mitsubishi Lancer. Dia adalah kereta yang sama. Alright. Okay, lepas tu steering, diorang rebash letak logo Proton. Sebab kereta Inspira ni adalah di apa, diorang mendapat kebenaran dari Mitsubishi Lancer untuk rebash dan jual di Malaysia lah, pasaran lokal. Sebab diorang boleh cut cost import tax, so dia jadi murah sikit. Okay, selain daripada tu chassis semua sama, memang tak ada beza. Okey, untuk dalaman pula dia punya perbezaan memang tak ketara sikit dekat meter. Nanti saya tunjuklah kita buat kat dalam. Alright. Okey, untuk bahagian enjin Inspira dengan Lancer 2.0 menggunakan enjin yang sama, iaitu 4B11. Okey, dua-dua 150 horsepower. Torque dia pun 199 Nm. So engine dia sama, tak ada beza langsung. Okay, so luaran seperti korang tahu chassis semua sama. Bezanya rim, kalau Inspira dia akan bagi 16 atau 17 ikut pada tahun. Okay, kalau Lancer GT dia bagi 18 as standard. Macam ni kita dah tukar 17 sebab memang saya minat pakai tayar tebal. Bila tayar tebal, dia punya profile boleh main tinggi. Dalam lubang ke duduk KL, tak ada masalah. Okay, memang setting macam ni lah kita punya. 215, 50, 17 profile tayar. Rim 8JJ. Okay, selain daripada tu, apa yang dah tukar nanti kita cerita. Sekarang tunjuk dulu perbezaan Galaxy dulu. Okay. Untuk bonet, kalau Inspira dia pakai spare tyre dia adalah saiz ori 17. So bonet dia akan kecil sikit. Dia akan sampai sini je. Macam ni dia memang yalah. Macam ni dia, kita dah tukar spare tyre Lancer. So dia apa, luas sikit ke bawah balik. Alright. Lagi macam bonet ni, kalau Inspira dia ada chrome sebab premium 2.0 bawah ni. Ni kita dah buang, dah simen balik, dah tutup. So memang macam ni balik lah, Lancer GT balik. Okay, ada yang bertanya, adakah Inspira dengan Lancer beza dekat penutup tank ni? Inspira dengan Lancer memang bulat eh, memang bulat. Beza dia ke Evo 10. Evo 10 dia akan petak. Petak, lepas tu dia ada ni white body. Dia punya ni bumper dengan dekat pintu ni dia white body. Evo 10 korang tengok lagi senang. Spoiler memang macam ni. Dia white body lah. Kalau yang tahu tu sekali pandang dah tahu Evo 10 ke Lancer. Lancer dengan Inspira ni kalau dah convert memang takkan nampak. Sebab tengok, cermin pun dah Mitsubishi. Cermin dah Mitsubishi ni, Chromex ya. Right. So cermin pun Mitsubishi. Tapi kalau korang nak beli kereta ni untuk chassis, untuk engine, sangat baloi beli Inspira. Kalau korang nak memang nak Lancer, lepas tu korang beli ni saja-saja nak convert pada Lancer, better korang beli Lancer terus.
Sebab harga beli Inspira nak convert full jadi lensa dah sama dengan harga beli sebiji kereta lensa. Kereta ni pun sebenarnya dah ambil lebih daripada ambil sekitar lensa. So hobi lah kan, tak boleh nak cakap apa. Okey, jom kita buka bonet eh. Alright, ni kita dah pakai damper. So tak perlu nak letak stand lah. Alright, ini dia engine bay untuk Inspira dengan lensa, sama je. Engine 4B11. Kotak angin dekat sini sama, bateri semua sama. Kalau Evo 10, layout dia lain sikit sebab dia turbo kan. Evo 10 menggunakan engine 4B11T, iaitu 2.0 turbo. Okay, Inspira menggunakan 4B11 NA, naturally aspirated engine. Okay, kalau Sportback sama, dia 4B12, dia pakai 4B12, 2.4, sama juga NA, naturally aspirated. Kalau ni, Inspira ada satu lagi spec yang 1.8, yang tu pun still engine lensa tapi kat luar negara. 4B10, 1.8 NA, tu pun ada kat pasaran Malaysia, tapi lensa 1.8 tak ada kat Malaysia. Biasa orang akan beli Inspira 1.8 manual. Nah, diorang akan ni lah, convert lah pergi 2.4 ke apa sebab harga dia murah. Okay, macam ni engine bay kita dah buat, candy purple, dah repaint balik. Luar kita dah buat cat warna Lexus, Lexus punya grey, dia silver grey tau. Tak silap nama ni Atomic Silver, nama colour ni. Memang custom colour lah, dia bancuh. Dah lama, dah 3 tahun lebih dah kita buat paint job full ni. Buat dekat ni MIG ni paint, nanti kita ni lah try tag dia punya kedai. Ok, next kita boleh sambung apa yang dah mod dekat sini. Ok, first dah masuk Ultra Racing Bar. Lepas tu kita dah pasang voltage stabilizer, then dah pakai drop-in can-end untuk air filter. Bateri pakai Amaron sebab ni antara yang proven lah kat kereta-kereta sebelum ni pakai. Ok, then masalah yang pernah saya hadapi kat kereta ni satu sahaja setakat ni dalam 4 tahun. Dia punya kompresor dah 2 kali kena. So at last kita tukar kompresor Lancer GT 2009 dan ke bawah, sama macam Evo 10 nya, dia besar. So tukar hose dengan kompresor yang besar lah, dia CC dia tinggi sikit. Setakat ni alhamdulillah tak ada masalah lagi. Lagi kita dah buat full maintenance, dah buat dah belting, dah tukar dia tu, belting pulley semua. Okay, kita pakai adjustable gap halo sulfide 16 tab, lampu HID projector. Okay, lampu pakai HID projector. Selain daripada tu, engine kita buat ni je lah, drop in. Lepas tu map sensor 2.4, throttle body 4G69 2.4, pakai apa, dah tukar exhaust, catcon dah remove buat apa, kita pakai center bullet 2.2 ke 2.1 dah tu lupa. Lepas tu belakang pakai straight flow, lepas tu sekarang dah pakai slow. Okay, memang senyap lah, tak bising sangat. Then dah buat remap, okay, isu dah remap balik ikut setting. Okay, jom kita lihat di dalam pula. Okay, dalam pun sama, kita dah full convert juga. Alright, okay, ini first review pasal kereta eh. Kalau korang suka boleh komen, kalau ada komen untuk improvement boleh tinggalkan di ruangan komen. Okay, ini dah start. Alright, ni kita pakai Android head unit. Okay, kat sini ada meter ni, pressure intake. Okay, bawah ni temperature meter. Meter dah tukar lensa GTE punya. Okay, dah tukar colour lensa GTE. Yang lain semua sama, ada paddle shift, ada auto rain sensor, headlamp. Alright, lagi seat kita dah tukar juga lensa GTE punya. Lensa GTE yang ni pun dah tukar. Bevel ni pun dah tukar, yang bezel untuk dashboard ni, lensa GTE ni. Okay, korang nampak
Right. Twitter, lepas tu ada woofer bawah seat satu. Bunyi exhaust kau nak dengar? Jom. Bunyi dia sedap-sedap, tak mengokak. Bawa senyap, bawa slow dia akan senyap. Bila kita tekan tengok, bawa slow dia relax. Okey, tekan. Bunyi kan madu. Okey, so bagi sesiapa yang asyik tertanya-tanya apakah perbezaan Inspira dengan Lancer? Okey, kalau ikut basically chassis sama, dia punya engine sama, K4B11. Beza dia logo kat steering, bumper depan belakang. Itu je. So untuk handling, okey. Inspira ni dia dapat inject daripada Lotus untuk handling. Maksudnya Mitsubishi punya handling dia gabung dengan Lotus handling, baru dia keluar Inspira. Dia dah tune balik. So kalau ikutkan lebih comfort. Kalau kau orang buat family ke apa kan, jalan beralun kau akan rasa Inspira ni lagi comfort. Kalau standard lawan standard. Okey, macam ni dah tukar adjustable, memang ikut tune kita sendirilah. Okey, so kalau macam dari segi power, ada yang kata Inspira ni pakai Campro lah. Ada yang kata engine lain, kopi, tak ada. Yang ni lain, kau orang kena tahu repatch tu apa, clone tu apa, benda yang berbeza. So untuk orang yang nak tahu, memang tak ada beza, benda yang sama eh. So perbezaan dia itu je lah. Lepas tu apa, trim tepi ni, trim ni lah, tu je. Dia dah tukar, memang dah sama. Sebenarnya biar pun tak apa, cuma sebab tak suka dia punya colour kayu, kita dah tukar warna ni lah, macam carbon sikit. Okay, lagi side mirror ke body semua sama. Aircon, cermin belakang lah, tak ada beza. Ni siap ada auto rain sensor dengan auto light lah. Untuk ni dia ada auto, kau boleh tengok kat sini ada auto. Okay, jom kita buat walkthrough sikit pasal kereta ni. Mungkin kau nak tanya pasal ni kan, bunyi ke, dia punya acceleration apa semua, sebab kita dah buat sikit-sikit bunyi ni sama tu. Ni kereta ni basically pakai CVT, tapi dia in battery. Battery ni dia ada memory, which is dia akan baca previous driving behavior, driving style. So dia akan react ikut kita punya driving style. Macam ni memang bawa, jujur bagi tahu, agresif kereta ni. So dia punya ni pun tengok, pakai D, dah masuk pada shift, tekan je sekali, dia akan masuk satu, nampak? Okay, so boleh tekan. Okay, so untuk luar, kita just buat simple review lah. Okay, yang dah tukar adalah bumper Evo 10 ppm. Ni version V2, version 2 punya. Lepas tu hood, kita pakai Ori. Kita buat dekat puzzle body kit, tengah je dia outer, jadikan Evo 10 punya. Maksudnya tepi masih Ori. So fitting dia memang cun lah, korang tengok. Fitting semua cun, jarak dia semua cun, tak ada masalah. Okay, lepas tu rim RPF1 17-8JJ. Dan ni deep celup-celup, carbon celup. Right. Lepas tu belakang kita pakai FQ400 punya PP ni bumper, sama material PP. Okay, yang ni
Rubber ABS 3-piece. Okay, 3-piece lah. Dulu pakai 1-piece, dia tak kemas. So, dia tukar 3-piece. Dan exhaust buat dekat Yeet exhaust depan sampai belakang. Data yang macam-macam dapat, memang puaskan dekat Yeet exhaust kita buat dekat dia. Selain daripada tu, ni nombor ni lah, nombor clock. Cermin macam dah beritahu tadi, dah tukar Mitsubishi. Depan ni sebab first bash, dia datang memang Mitsubishi. Dia memang datang-datang dah logo Mitsubishi. Okay, kau boleh tengok. Alright, so dekat dalam video ni, ni je lah perbezaan. Nanti kita buat video dekat Lancer atau Lancer GT atau Sportback pula lah, insyaAllah. Alright. Lampu ori masih sama. Atas kita dah cat warna hitam. Roof top. Okay. Lagi belakang sama je, tak ada beza. Belakang macam ori lah, tak ada beza. Depan dah buat, dah tukar sikit-sikit dalam je. Alright. Okay, so kalau ada apa-apa pertanyaan atau komen, atau korang nak review kereta lain yang simple-simple macam ni, korang boleh beritahu, kita akan review. Sebenarnya banyak lagi nak cerita, tapi sebabkan first video tak, yelah, tak plan betul-betul, so tak tersusun sangat. Nak cerita pasal performance ke apa, nanti kita buatlah next video. Alright. So far kereta ni suka sebab dia adalah CVT yang tak rasa dia macam CVT. Memang punch dia sedap. Minyak pun ok, 1 liter boleh dapat jalan jauh 14-15 juga. Kalau town memang parah sikit lah, 10, 9, 11, tu je. Jalan jauh memang selesa, tak ada masalah. Korang nak cruising 1.4, 1.5, 1.6, tak ada masalah. Sebab kereta ni berat. Basically chassis dia pun share dengan ni kan, Evo 10, Lancer. So memang solid lah. Kereta ni agak berat sikit, 1300 lebih curb weight dia. So ok lah, ada apa-apa kita buat dekat next video, atau kita akan selitkan footage lain. Alright, apa-apa boleh komen di ruangan bawah. Jangan lupa subscribe dan like video ni. Ok, terima kasih semua. Assalamualaikum.